Hari ni kita lagi kita. Ha, kita kawan ni. Yang ni Fayyad dia tukar jadi baju McDonald's pula macam. Ha, yang ni sekarang member baru. Ada member. Ha, member ni member dia. Cakap hai semua. Okey, tapi hari ni kita apa? Nampak dah weh. Ha, iya je. Air dalam pisau ni. Apa-apa? Weh, Ryan Zikrit tu buat apa kat situ? Kat tepi tu, kat depan tu. Buat apa? Eh, apa ni? Duk tepi aku, Fayyad. Okey, habis. Okey, tak tiga lawan tu. Lawan satu. Weh. Okey, jom. Jom. Tu. Mencarut dalam tu. Tolong kuih.
jam tau. Satu jam. Kita kena tunggu sejam ni. Tunggu sekejap. Kita solat. Kita kena solat dulu. Nak solat.
Okay, ini saja video kali ini. Like and subscribe.